What is 5 times 4? 14. 20. 20. 16. What is 5 times 3? 12. 22. 15. 13. 15. What is 13 minus 9? 8. 4. 11. 30. 4. What is 6 times 3? 23. 20. 25. 18. 18. What is 14 minus 10? 3. 7. 1. 4. 4. What is 8 plus 14? 22. 18. 20. 35. 22. What is 13 minus 10? 2. 5. 11. 3. 3. What is 6 times 5? 30. 27. 28. 33. 30. What is 15 plus 11? 18. 23. 26. 19. 26. What is 10 minus 8? 30. 11. 2. 27. 2. What is 12 plus 14? 28. 34. 22. 26. 26. What is 13 minus 13? 7. 2. 3. 0. 0. What is 5 times 6? 23. 37. 32. 30. 30. What is 15 minus 15? 4. 2. 6. 0. 0.